Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Selamat datang ke sesi perbincangan uh, bertajuk Komunikasi Lisan dan Tulisan Berintelektual Berdaya Saing Merentas Global. Dalam era dunia tanpa sempadan ini, um, keupayaan berkomunikasi dengan jelas, bernas dan beretika menjadi antara kunci utama kejayaan seseorang individu mahupun organisasi. Komunikasi bukan sekadar menyampaikan maklumat tetapi juga membina pemikiran, membentuk persepsi serta uh, menghubungkan budaya dan minda di peringkat global. Melalui sesi ini, kita akan menelusuri bagaimana komunikasi lisan dan tulisan yang berintelektual dapat meningkatkan daya saing, memperkukuh profesionalisme serta meletakkan kita pada landasan yang setanding di pentas dunia. Tanpa melengahkan masa, marilah kita sama-sama mendengar pandangan saudara Hakimi dan saudara Amirul um, yang berpengalaman dalam bidang ini. Dipersilakan. Baiklah, pada hari ini kita akan memulakan perbincangan kita dengan persoalan yang pertama. Soalan ini diajukan kepada saudara Hakimi. Apakah yang dimaksudkan dengan komunikasi lisan dan tulisan berintelektual berdaya saing di peringkat global? Terima kasih uh, Saudara Daniel Bin Majuno atas soalan yang dibincangkan. Uh, Okey, pada pandangan saya um, komunikasi lisan dan tulisan intelektual ini sangat penting di dalam era pada masa kini. Kerana komunikasi lisan adalah satu bentuk kita berkomunikasi di antara satu sama lain. Okey, um, komunikasi uh, lisan ialah bukan sahaja satu perbualan atau menulis secara biasa tapi ia melibatkan penggunaan bahasa yang jelas yang yang baik yang bersopan santun serta ber, uh, tersusun berdasarkan pengetahuan ia menunjukkan tahap kematangan pemikiran seseorang serta keupayaan menilai, menghujah dan menyampaikan mesej dengan beradab dan berfakta. Okey. Sebagai contoh, komunikasi berintelektual berlaku apabila seseorang pelajar berhujah dalam perbincangan. Okey. Satu perbincangan tersebut ialah mungkin sama ada perbincangan akademik dengan fakta yang lebih sahih ataupun um, menulis esei menggunakan hujah yang logik dan bersumberkan rujukan yang dipercayai. Okey. Um, kesimpulannya kita boleh lihat bahawa komunikasi lisan dan tulisan berintelektual bermaksud cara berkomunikasi yang mencerminkan pemikiran kritikal yang berilmu, beretika dan beradab dalam menyampaikan sesuatu pandangan atau maklumat. Okey, terima kasih. Baiklah Saudara Hakimi. jawapan yang sangat tepat dan padat. Okey. Seterusnya dalam era globalisasi yang serba canggih ini komunikasi telah banyak berubah dan kini beralih ke dunia digital melalui pelbagai medium seperti uh, media sosial, email dan platform pembelajaran maya Namun begitu, uh, kecanggihan teknologi tidak semestinya menjamin keberkesanan komunikasi sekiranya bahasa tidak digunakan dengan tepat dan beretika uh, Seperti yang dinyatakan oleh Purwati dan Gunawan pada tahun 2019 Bahasa masih menjadi tunjang utama dalam menyampaikan maklumat Jadi soalan kedua yang akan dibincangkan pada hari ini Saya ajukan soalan ini kepada saudara Amirul Bagaimanakah penerapan kesantunan bahasa dalam komunikasi lisan dan tulisan Dapat membantu memperkukuh keberkesanan komunikasi Terutamanya dalam konteks antarabangsa saya berterima kasih kepada saudara Daniel Kerana sudi menanyakan saya soalan tersebut okay. Bagi pendapat saya Penerapan satuan bahasa dalam komunikasi Lisan dan tulisan ini Menjadi satu penerapan satuan bahasa dalam komunikasi Lisan dan tulisan Memainkan peranan yang penting Untuk memastikan mesej yang disampaikan dengan jelas dan berkhidmat Contohnya seperti seorang guru ingin menyampaikan maklumat kepada anak muridnya Maklumat tersebut hendaklah jelas supaya anak murid dapat memahami setiap kata-kata yang diberikan oleh guru itu okay. Dalam konteks yang lain, contohnya dalam konteks antara bahasa Penggunaan bahasa sopan ini sangat-sangat penting -sangat kerana ianya juga boleh menghormati perbezaan budaya dan mengalahkan kata-kata kasar membantu membina hubungan profesional yang baik. Contohnya juga seperti kita pergi ke negara lain, mestilah kita kena belajar bahasa-bahasa mereka ataupun kita perlu sopan uh, semasa kita berkomunikasi dengan mereka supaya mereka tidak terasa ataupun tidak terganggu dengan kita apabila kita melawat ke tempat orang. Dengan kata, dengan kata lain, seperti kita ingin pergi umrah kan kita perlu lah belajar sikit bahasa Arab tu supaya mereka tidak terganggu okey satu penggunaan bahasa sampai ini juga lebih ibadat menunjukkan jiwa uh, menunjukkan ciri-ciri seorang itu Kini, sekiranya seorang itu sering bercakap kasar Ianya dapat menunjukkan sesuatu itu Tidak mempunyai kepribadian yang sangat baik okay yang berulang sangatlah kasar dan kesimpulannya kesatuan ini bukan sahaja mencerminkan keperlipatan individu malah ia juga melambangkan imej yang sangat positif kepada negara dan organisasi yang, di, yang, yang diwakili oleh seseorang individu itu dengan contohnya kita perlu menjaga imej negara kita supaya uh, warga-warga wangga orang luar tidak memandang rendah dengan rakyat kita kerana kita dapat membiasakan diri dengan bahasa-bahasa orang luar. Itu sahaja daripada saya. Okey, baiklah jawapan yang sangat padat daripada saudara Amirul. Bagi meneruskan per -per perbincangan pada malam ini, izinkan saya ingin bertanya kepada saudara Daniel iaitu contoh soalannya ialah apakah contoh komunikasi lisan dan tulisan berintelektual berdaya saing beratas global? Okey, saudaranya sila bagi pendapat anda Okey, terima kasih kepada saudara Amirul Atas soalan yang diajukan um, Berdasarkan pengetahuan saya Komunikasi lisan berintelektual dapat dilihat Melalui aktiviti temuramah dan perbincangan Yang menuntut kebolehan individu Untuk menyampaikan serta menilai maklumat Dengan berhemah dan profesional um, Temuramah ialah uh, proses komunikasi Di antara dua hala Penemu uh, penemubual dan responden yang bertujuan mendapatkan maklumat atau pandangan tertentu. Sebagai contoh yang dinyatakan dalam kajian Rahman pada tahun 2021, dalam sesi temu ramah antara pelajar, komunikasi uh, dan seorang wartawan berpengalaman, penemubual perlu mendengar dengan teliti jawapan yang diberikan, mem mengemukakan soalan uh, susulan yang relevan dengan tajuk yang ingin uh, Dikumpulkan maklumat um, serta menggunakan bahasa yang sopan dan sesuai dengan konteks profesional. Begitu juga dalam situasi perbincangan kumpulan, sebagaimana yang telah kita adakan sekarang. Um, seperti perbincangan pelajar tentang isu alam sekitar, setiap, setiap ahli perlu mengemukakan hujah secara logik, menghormati pandangan rakan-rakan uh, lain dan membuat rumusan yang rasional berdasarkan fakta dan bukti yang sahih. Secara keseluruhannya, kedua-dua aktiviti ini bukan sekadar menjadi wadah pertukaran maklumat antara kita, sesama kita ataupun budaya yang lain, tetapi um, komunikasi ini juga berperanan sebagai platform um, penting untuk mem memperkukuh daya intelektual Uh, memupuk empati dan membina kebijaksanaan sosial dalam suasana profesional sebagaimana kita akan menjadi seorang guru pada suatu hari nanti Selain itu uh, komunikasi tulisan berintelektual pula dapat dilihat melalui penulisan uh, surat rasmi sebagaimana yang telah diajar oleh guru-guru kita semasa berada di sekolah menengah dan sebagainya uh, di mana surat rasmi menjadi saluran komunikasi formal antara individu atau institusi Contohnya, um, kita sebagai pelajar menulis surat rasmi kepada pihak institusi, erm um, kita mestilah menggunakan um, bahasa yang sopan, struktur yang sistematik dan nada profesional agar um, surat yang ingin disampaikan uh, dapat difahami dengan mudah oleh uh, pihak uh, institusi. Itu sahaja. Okay, terima kasih kepada Daniel kerana memberikan jawapan yang sangat tepat dan padat. Okey. Baiklah bagi merancangkan lagi perbincangan kita pada malam ini, hmm, saudara Hakimi, uh, bincangkan kepentingan komunikasi lisan dan tulisan berintelektual dalam membina daya saing global uh, individu dan organisasi. Baiklah, terima kasih kepada saudara Daniel atas soalan yang ditujukan. Bagi menjawab soalan yang uh, yang ditujukan terjadi. Um, komunikasi lisan dan intelektual merupakan satu hal yang sangat penting dan ia juga memberi peranan yang sangat penting dalam um, meningkatkan daya saing global seseorang individu ataupun ses, uh, sebuah organisasi hal ini dikatakan demikian kerana komunikasi berintelektual dapat memperkukuhkan um, sifat profesionalisme dalam pelbagai bidang pekerjaan dan kerjaya. Menurut Abdullah pada tahun 2022, seseorang yang mampu berhujah secara berhemah dan menyampaikan idea dengan jelas serta berkeyakinan tinggi akan lebih mudah diterima dan dihormati dalam persekitaran kerja antarabangsa yang bersifat kompetitif. Sebagai contoh, kita sebagai murid, kita perlulah menggunakan perkataan yang formal sebagai saya, Uh, ataupun cikgu Kalau kita bercakap dengan cikgu Oleh itu Oleh itu Satu uh, interaksi di antara kita Murid Dengan cikgu Akan nampak lebih uh, menar Lebih um, Baik Dan uh, Isi ataupun maklumat yang ingin disampaikan Sama ada dari murid Ataupun kepada cikgu ata Ataupun uh, cikgu kepada murid Dapat disampaikan dengan jelas Okey, kesimpulannya, kita boleh lihat bahawa komunikasi lisan dan tulisan berintellectual memainkan peranan yang sangat penting dalam meningkatkan daya saing global seseorang individu atau sesebuah organisasi. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih untuk meningkatkan lagi ilmu kita pada malam ini saya ingin menanyakan soalan kepada saudara kita Amirul iaitu apakah cabaran komunikasi lisan dan tulisan berintelektual dalam konteks global digital okey terima kasih terima kasih kepada saudara Kimi kerana sudi bertanyakan saya soalan itu okey pada pendapat saya Antara cabaran komunikasi lisan dan tulisan berintelektual dalam konteks global dan digital ialah Yang pertama iaitu perbezaan budaya dan bahasa Dalam konteks ini, cabaran utama komunikasi lisan dan tulisan berinte berintelektual ialah perbezaan budaya serta bahasa Huraiannya ialah Walaupun bahasa Inggeris ini menjadi medium antara bahasa, perbezaan gaya pertuturan Intonasi serta norma komunikasi antara budaya boleh menyebabkan salah taksir mesej dalam komunikasi dalam komunikasi berintelektual mesej yang ingin disampaikan perlu jelas benar dan sopan namun perbezaan budaya ini boleh mengubah pelbagai boleh mengubah pelbagai masuk sebenar sesuatu perkataan atau nada contohnya seorang pelajar dari Malaysia mungkin menganggap teguran terus sebagai sebagai biadab sedangkan bagi pelajar dari barat ia dilihat sebagai tanda keterbukaan intelektual. Okey, menurut hal ehwal 1976 perbezaan konteks berdaya tinggi dan rendah mempengaruhi cara manusia mentausei mesej dan makna dalam komunikasi. Izinkan saya beralih ke aspek yang seterusnya. Cabaran seterusnya ialah kekangan kemahiran digital dan teknologi Hal ini kerana cabaran lain ialah ketidakseimbangan kemahiran digital dalam kalangan penggunaan global Urayanya walaupun teknologi mempercepatkan komunikasi tidak tidak semua individu memiliki kemahiran sama untuk menggunakan platform digital seperti email, email rasmi, laman akademik atau aplikasi mesyuarat dalam talian. Kurangan ini boleh menjejaskan keberkesanan penyampaian ide, intelektual dan kolaborasi antarabangsa Contoh dalam sesi pembentangan maya, gangguan teknikal atau ketidak, ketidakfahaman penggunaan alat digital boleh menyebabkan Mesej tidak difahami sepenuhnya okay. Menurut Kasta 2010 Jurang digital antara individu dan negara Memberi kesan langsung terhadap keberkesanan komunikasi global Kesimpulannya Komunikasi lisan dan tulisan berintelektual dalam konteks global dan digital Menuntut kepekaan budaya Ketepatan maklumat serta kemahiran teknologi yang tinggi bagi memastis bagi memastikan komunikasi yang berkesan individu perlu menguasai bahasa dengan baik menghormati norma bahasa serta mengamalkan etika digital yang bertanggungjawab ha, hasil kajian menunjukkan bahawa komunikasi berintelektual yang berkesan dapat menghubungkan masyarakat dunia secara harmoni dan per perf dan profesional itu sahaja daripada saya Terima kasih Untuk menambahkan lagi Perbincangan kita pada malam ini Saya ingin menanyakan satu soalan Kepada saudara kita Daniel Iaitu um, Apakah strategi yang berkesan untuk mengatasi cabaran komunikasi lisan dan tulisan berintelektual dalam konteks global dan digital. Okay. Baiklah, terima kasih saudara Hakimi uh, atas soalan yang diberikan. Um, persis pepatah um, tiada masalah tanpa penyelesaian boleh dikaitkan dalam situasi ini. Hal ini dikatakan demikian kerana dalam membina kemahiran komunikasi berintelektual yang berdaya saing, individu perlu menekankan aspek etika dan tanggungjawab dalam berkomunikasi. Antara strategi untuk mengatasi cabaran tersebut ialah tidak menggunakan kata kesat. Sindiran Atau penghinaan dalam pertuturan Mahupun penulisan Ataupun perbualan harian Berdasarkan kajian Rahman pada tahun 2021 Penggunaan bahasa yang kasar uh, Boleh menjejaskan kredibiliti Serta imej profesional seseorang uh, Selain mencerminkan tahap emosi Um, dan pemikiran yang tidak matang Sebagai contoh, uh, kita sebagai seorang bakal guru Kita mestilah mempunyai uh, keperibadian yang um, mulia Serta uh, baik tutur, -tutur bicaranya um, Kita tidaklah uh, perlu menggunakan kata-kata yang kesat Mengikut emosi uh, pada uh, waktu pembelajaran atau sebagainya uh, Seperti perkataan bodoh, gila atau sebagainya um, Hal ini akan... Uh, memberikan um, keperibadian uh, yang kurang baik kepada kita terhadap pandangan orang lain. Um, oleh itu, uh, penguasaan komunikasi berintelektual bukan sekadar melibatkan kemahiran bahasa ataupun penyampaian idea, tetapi uh, turut berpaksikan uh, nilai moral, empati dan tanggungjawab sosial dalam uh, membentuk interaksi sesama insan. Itu sahaja. Baiklah. Terima kasih atas jawapan dari saudara kita Daniel. Jawapan yang sangat bagus dan sangat padat. Terima kasih. Bagi mengakhiri perbincangan kita pada malam ini, uh, saya ingin uh, meminta uh, saudara saudara Hakimi untuk uh, membuat kesimpulan ringkas berkaitan tajuk perbincangan kita pada hari ini. Dipersilakan. Okay. Terima kasih uh, saudara Daniel. Okey. Apa yang kita boleh simpulkan pada malam ini ialah penggunaan komunikasi lisan dan tulisan berintelektual dalam konteks global dan digital amat penting untuk membentuk individu yang berpengetahuan kritikal dan beretika. Lagi-lagi kita iaitu seorang murid yang akan menjadi seorang guru pada masa hadapan. Kita perlu mengamalkan sifat-sifat um, moral yang terpuji, penggunaan bahasa yang baik untuk mem untuk melahirkan uh, Anak murid yang berjaya pada masa harapan Menurut uh, Muhammad Nur dan Ismail pada tahun 2021 Keupayaan berkomunikasi secara ilmiah dan Berstrategi menjadi kelebihan utama Dalam memperkukuh daya saing Di peringkat antarabangsa Hal ini membuktikan bahawa Penggunaan um, uh, Berkomunikasi Yang berilmiah membuktikan Masa depan yang cerah dapat direalisasikan. Oleh itu, pembangunan kemahiran berkomunikasi berintelektual perlu diterapkan secara berterusan dalam bidang pendidikan dan organisasi bagi melahirkan generasi global yang berilmu, beretika dan mampu memimpin dalam dunia digital yang semakin mencabar pada masa kini. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Saudara Hakimi dan Saudara Amirul atas perkongsian ilmu dan pandangan yang begitu bernas serta membuka minda kita semua. Daripada perbincangan ini jelas bahawa komunikasi lisan dan tulisan berintelektual bukan sahaja menjadi medium penyampaian maklumat tetapi juga mencerminkan tahap profesionalisme, pemikiran kritikal dan keupayaan bersaing dalam persekitaran global yang semakin mencabar pada masa kini. Semoga segala input yang diperoleh hari ini dapat dijadikan panduan untuk kita memperkukuh kemahiran komunikasi, membina keyakinan diri dan terus maju sebagai individu serta masyarakat yang berilmu dan berdaya saing. Sekian sahaja daripada kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.